Assalamualaikum cikgu. Assalamualaikum cikgu. Okey, sementara tu boleh Hayati. Assalamualaikum semua. Dengar tak? Kamu dengar tak lagu? Tak dengar? Dengar tak? Dengar, nampak tak? Nampak, nampak. Nampak apa? Nampak video lah. Nampak orang tengah menyanyi ke? Nampak. Nampak. Siapa ni? Dayang Nova Iza. Okey. Cantik tak video dia? Boleh lah, tapi ada sekat-sekat. Oh ya ke? Okey, terhibur tak? Okey. Saya nak semua buka kamera. Okey. Sebab saya dah. Cikgu dah rindu. Cantiknya. Kena ambil recorder sekali ke? Recorder? Kena ambil sekali ke recorder, cikgu? Recorder. Recorder. Tak payah. Kita tak ada hari ni. Okey. Best, Aiman.
Kenapa semua orang off kamera? Buka ah. Rindu. Ah, bila lagi macam mana nak kawan kan? Tak. Sekarang apa? Macam mana nak jadi YouTuber? Ha? Dia kata macam mana nak... Macam mana nak jadi YouTuber? Macam mana nak jadi YouTuber? Ah, saya suka sangat soalan tu. Okay? Sekejap lagi saya pun nak tanya. Sebab ada banyak benda yang awak boleh jadi. Okay, sebab hari ni kita recorder, kita dah... Apa orang kata, kita dah belajar, betul tak? Dah zaman nuklear. Bukanlah zaman nuklear, maksudnya. Zaman atom. Maksudnya saya naklah. Saya okay. Naklah semuanya berada dalam keadaan yang terkini. Terkini, faham tak? Tak adalah macam duduk di zaman... Zaman dulu, zaman paling apa ni, awak tahu kan? Zaman batu lah, zaman apa lah, kan? Okey, saya nak tengok kehadiran hari ini. Baru berapa orang? Saya dah submit. Saya dah submit. Okey, good. Dah tengok dah video saya tadi? Dah. Rafa masuk YouTube. Itu saya punya collection. Okay, yang tu saya nak awak dengar. Subscribe, okay, bagus juga subscribe kan. So cikgu dapat duit dengan senang. Tak adalah. Saya cukup duit insyaAllah. Tapi kalau rezeki ambil je lah kan, betul tak? Jangan kita apa? Tamak. Bukan, janganlah kita tak ambil kalau rezeki depan mata, betul tak? Kalau dah nampak RM100,000 awak biarkan je ke? Rugilah macam tu. Okey, saya ni tengah nak buat sekejap sekarang ni ada berapa orang, Ozil? Cuba tengok. 27. So 27 tu tak apa ya. Sebab ada tiga kelas. Semalam music untuk tahun 5 sahaja mencapai nak dekat 100 orang. So saya harap kelas kamu ni lebih baik lah. Sebab ada banyak info yang saya nak sampaikan, saya tahu. Amira Arisa ada tak hari ni? Okey. Amira Arisa? Yes. Where are you? Okay, I can see you. Okay, Amira Arisa, you have a task today. Okay? Dan bukan kamu sahaja, kepada kawan-kawan kamu yang berbakat, boleh menyertai. Okey, sekejap lagi saya akan beritahu. Okey, tepat pada pukul 10 pagi jam laptop saya dan juga... Tak je lah hari ni. Ya, tak je lah hari ni. Okey, cumanya boleh tak saya mula sesi PDP saya? Boleh. Ozi, kenapa kamera awak cengit? Saya buat macam ni. Tak payahlah macam tu. Pening pula saya tengok. Boleh. Tak nampak apa muka Azil? Saya nampak. Kadang-kadang tak nampak tu sebab internet dia slow . Saya punya muka okey tak? Okey, tapi adalah sekat-sekat sikit. Sekat-sekat masa sikit. Saya cakap ke? Masa cakap. Yo, sekat-sekat. Masih tersekat? Hai, saya pakai earphone pun tersekat-sekat ke? Saya. Azil, kenapa kau melintang?
sebab aku melintang. Tak, you pun ada. Aku dapat kau melintang tadi. Sekarang terbalik. Ya, kau terbalik ke kenapa? Ni nampak ni. Nanti patah kau. Sebab tu aku melintang. Okey, masih sekat-sekat ke? Okey aje. Yeah, masih sekat. Okey dah okey. Masih gambar sekat. Gambar pun tak clear. Gambar tak clear. Gambar macam dekat YouTube. Ya ke? Macam tak clear. Macam bukan HD. Memang tak HD pun. Saya okey ke? Okey, sekejap saya tukar saya punya internet. Saya okey ke? Tak sekat kan? Cikgu, okey tak? Sekat-sekat ke tak? Tak, kau tak sekat. Okay. Aku okey. Hai Zed. Aku okey kan? Okey lah. Tapi yang lain tak. Aku sekat je. Tak, tapi melintang. Okey, okey tak saya? Okey. Tak, masih sekat. Masih sekat. Okey je. Okey dah. Okey lah tu. Okey. Tapi sekat-sekat. Sekejap. Tutup kamera tu macam ni. Sekejap macam ni. Tak payah macam ni sangat. Okey, biar aku. Cakap soal mula cikgu macam tak terbuka. Okey, sekarang mulut saya terbuka tak? Okey, sekarang okey kan? Okey, cikgu. Sekat. Masih tersekat lagi ke? So, itu... Okey, tak apa. Saya akan teruskan. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua tahun 4 DLP. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang tengah ada pemil lah. Apa dia tu? Okey, dah siap dah lah, senyap je lah. Tak payahlah. Syu. Orang yang tengah ada Google Meet dah. Tak payahlah. Cikgu abang ada lah. Okey. Jangan repot-repot. Okey, tutup kamu punya ni. Ha. Ya. Ozi, janganlah sengitkan pening kepala saya. Tak ada cikgu. Okay. Ada earphone punya tali bawah ni, takut terputus. Oh iya ke? Okey tak apa. Janji awak nampak muka saya dan suara saya terang. Itu je. Nampak tak suara saya? Nampak. Okey, semua buat right hand tu. Siapa yang nampak? Sekejap saya nak tengok. Okey good. Saya nak tengok. Pergilah, pergi. Ozin. Sorry. Jangan emo sangat. Okey, awak tengok gambar awak ni ramai sangat. Okey, saya ambil snap nanti awak akan tengok. Okey. Okey, Lokman pun keluar dah. Orang je. Berapa orang? Saya cuma nampak 6 orang je. Termasuk cikgu dan saya. Awak pakai telefon kan? Sekarang ada 50 orang. Kenapa 50? 51. Naik seorang. 51 dah. Okey tak apa. Assalamualaikum yang baru datang, yang baru masuk, sila on kamera kamu. Macam mana saya nak nampak muka kamu yang comel? Assalamualaikum Ozil, Amir Zakwan, Syamin. Syamin ke tu? Tembamnya Syamin.
Okay. Saya tak nampak Bos Amin. Saya nampak sebelah kami Amir Zakwan, dia Aiman. Hai dia Aiman. Muhammad siapa ni nama dia? Siapa ni? Muhammad siapa ni? Luqman. Apa nama awak ni? Cikgu. Okey, ramai juga ni. Adelia buka. Ni yang Kamarul ni kenapa dekat kipas? Saya tak nak tengok kipas, saya nak tengok muka kamu. Okey, Dalili, Assalamualaikum. Hani Sofi, mana Harit? Tak nampak pun? Tak tahu. Noor Afnan, Amanda, Adam Wafi. Okey, Aizara, jemaah saya, Ilyas Hamzah. Ilyas comel, nampak muka dia. On camera, Ilyas. Okey, Mama, apa ni Aiman eh? Okey, Ifan Arami on camera please. Noor Idayu ni, Noor Idayu. Lepas tu Muhammad siapa nama ni? Muhammad Rafael. Sofia Aisyah. On camera please. Yeah. Hi Ifan. Tu dia Harik Lutfi. Wow, lawannya belakang tu ada banana, ada all the fruits kat belakang tu. Okey, ni siapa ni? Muhammad Muaz. Saya tak boleh pakai background. Ada, cuba awak tekan-tekanlah. Tak boleh. Okey, hai Mikael. Untuk laptop je. Mana ni? Okey, Farisha on camera. Lagi siapa ni? Nokas Dina. Amir. Zulaika, Aino, wow cantiknya rumah Aino. Dekat mana tu Aino? Dalam bilik lagi ke Aino? Okay, ni siapa ni? Rafael kenapa ada dua? Saya nampak tadi. Tak tahu. Tak tahu? Background macam cikgu lah, cikgu nak tukar lah macam ni. Mama Adi Hafiz. Saya tukar cikgu, tengok bersebelah macam bersambung pula. Gunung tu. Ya ke? Cantik kan? Mikael Akid. Mana Mikael? Wah, Mikael. Tengok muka Mikael. Tak nampak pun. Saya nak ambil video ni. Cepat buka kamera. Nanti cikgu Rafa hantar dari Mikael. YouTube weh. Nanti kita masuk YouTube. Okay, Rafa Mikael. Rafa Mikael masuk YouTube. Tak jadi sombong. Dia. Okey, saya nak ambil gambar. Okey. Cakap assalamualaikum. Hai. Okey, satu, hey. Dua, tiga. Hai. Okay, sesi saya dah habis, sikit akan belajar. Okay, semua off you punya suara. Okay, sekarang ni saya akan bersuara. Okay, assalamualaikum yang baru masuk. Okay, sekarang dah 60 orang. Okay, hari ini saya akan menerangkan apa tugasan yang kamu perlu lakukan. Okay, setelah lama kita Berlockdown, ber-PKP. Ya, ber-PKP. Bercuti. Sehinggalah kita ni menjadi menjadi kayu kering. Menjadi kayu kering, menjadi orang yang dah bertukar fizikal, dah jadi kecil ke besar, daripada besar ke kecil. Macam-macam saya nampak. Jadi tonggak. Betul tak? Okey. Okey, hari ini saya nak beri kamu tugasan. Okey, saya nak awak off awak punya apa nama dia speaker kamu tu. Awak punya mic tolong off. Kalau tidak muka kamu keluar sana, keluar sini. Okey? Okey. Terima kasih kerana memberi kerjasama. Okey, kita terus kepada tugasan yang pertama, iaitu tugasan yang saya berikan di dalam buku teks. Betul tak? Di dalam buku teks yang kamu perlu buat apa dalam buku teks tu?
Salin. Salin? Saya tak suruh salin pun. Haa, itulah tak baca. Buat latihan pun. Haa, okey. Nanti saya akan view apa tugasan kamu pada hari ini. Dengar saya tak nak dah. Cikgu ini buat cikgu ini tak nak. Saya tak nak dengar semua tu. Saya nak awak dengar. Buka telinga tu, buka telinga dan dengarlah. Janganlah buka telinga dan prak. Buka lah telinga tapi buat-buat tak leti. Jangan macam itulah, tak baik. Okey. Hormati saya sebagai guru kamu. Okey. Dan saya menghormati kamu sebagai anak murid saya. Anak murid. Okey. Kita sama-sama menghormati. Okey. Di samping kita belajar muzik, di samping itu saya mengajarlah kamu cara apa? Adab bersama guru semasa belajar. Okey. Faham tak? Ada soalan cikgu saya ni, cikkan cikgu nak bercakap. Ya, faham. Sekejap lagi saya bagi peluang awak bercakap. Awak bercakaplah sampai pingsan. Okey? Sekarang ni waktu kita belajar sebab dah lama tak belajar. Belajar pun belajar ala-ala awak je lah. Awak-awak punya belajar biasalah kan? Okey. Saya akan tunjuk apa yang awak belajar pada hari ini. Apa tugasan awak perlu lakukan. Okey, hari ni ada dua tugasan yang awak perlu lakukan, iaitu pertamanya ialah tugasan individu dan kedua pun individu juga. Satu adalah tugasan pendidikan muzik dan lagi satu tugasan untuk sekolah, untuk co-curriculum bahagian kebudayaan dan kesenian. Saya harap kamu boleh bagi kerjasama. Kalau kamu nak PAJSK kamu tu ada point dia, ada markah dia, perlulah kamu sertai. Sebab setakat ni markah kamu kosong. Kosong, tahu tak? Zero, telur ayam. Tak ada. Kecuali orang-orang yang telah menyertai pertandingan. Tapi dalam satu sekolah takkanlah semua orang dapat masuk pertandingan. Okey? Baru-baru ini co-curriculum telah mengeluarkan hari ucapan kan? Ucapan hari guru, betul tak? Okey, hari ini saya tak nak buat ucapan-ucapan. No ucapan. Sekarang ni saya nak tengok pembelajaran yang telah kamu okey, pembelajaran yang kamu telah apa dia? Belajar dan belajar sampailah hari ini. Kita dah belajar recorder betul tak? Dah belajar recorder belum? Masih belum masuk. Okey, assalamualaikum. Hai Amani. Okey. Okey, kita dah belajar daripada awal tahun walaupun PKP kita start pada bulan 2 tetapi kita tetap belajar. Masa kita fizikal, kita pergi ke sekolah, kita juga belajar. Betul tak? Cuma kita kena pada bulan puasa, kita tak boleh tiup. Tetapi sebelum tu saya dah bagi video. Saya dengar suara lah. Dekat mana ya? Dia berulang. Okey. Oh sorry, daripada YouTube saya. Okay, saya akan sharekan apa yang kita akan belajar pada hari ini. Sekejap ya. Okay, saya akan sharekan gambar. Hari ini saya akan sharekan apa yang kita akan belajar. Okay, tengok dekat skrin awak, saya akan share skrin. Nampak tak saya? Nampak cikgu. Nampak cikgu. Okey. Jadi awak nampak. Okey, saya akan sharekan skrin saya. Tengok ya di skrin. Okey, hari ini kita akan belajar tentang nyanyian yang betul mengikut notasi yang awak telah belajar masa dekat sekolah hari tu. Tapi hari ini kita panggil
perkataan dia macam saya tak tahulah macam bentuk Itali pun ada. Bentuk macam-macam lah bentuknya ada. Okey, kita tengok ya. Okey, ini di YouTube. Saya dah upload dalam YouTube sebab senang, dia tak berat. Okey, ini ialah YouTube saya. Okey, kita tengok daripada mula. Kenapa keras je cikgu punya first? Saya holdkan dulu. Okey, tengok ya. Hari ini saya akan mengajar tentang nyanyian, iaitu nyanyian apa? Nyanyian Negaraku. Pasal apa lagu Negaraku? Saya tak ajar lagu Negaraku. Kau ada kenapa Rafa? Mak kau yang ajar tak, kau tak tahu. Rafa memang tak tahu. Apa pun tak tahu. Okey, kita tengok dekat sini. Okey. Di sini kita akan belajar legato dan staccato. Bunyi dia agak pelik tapi itulah bunyinya. Okey, cara bernyanyi legato dan staccato. Apa yang dimaksudkan legato dan staccato ialah nyanyian yang bersambung tanpa putus-putus. Itu maksud dia legato. Contohnya, awak nak nyanyi macam dia ada dua ya. Okey. Bapakku pulang dari kota, bapakku berikan kereta, kereta kecil warna merah, boleh ku bawa ke sekolah. Lagu tu bersambung ke lompat-lompat? Bersambung. Kalau dia berhenti-berhenti, maksudnya dia akan bertukar. Sekejap lagi kamu akan tahu. Okey, apa yang dimaksudkan dengan staccato? Staccato ialah kita akan menyanyi dengan nyanyian yang terputus-putus. Okey, tengok ya. Lagu apa tu? Tiba-tiba tan tan tan. Saya tak tahu. Tolong off mic. Okey. Okey, yang ni ialah contoh latihan pertama, iaitu la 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 la. Maksudnya la daripada bawah yang saya kata dia suara berapa cikgu? Tak, awak tengok skrin saja. Dah surat 40. Sangat. Kalau ada muka teks, muka surat 40. Ada dalam muka teks. Okey. Ha, muka surat 40 dekat lagu Bunga Gergasi. Okey. Dia di sini dia ada la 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 la. Okey. La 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 ni awak nampak tak note dia daripada bawah ni naik ke atas. Okey, kita tengok note apa tu? Note apa ni? Note apa? Note Ozil. Note apa? Yang mana yang la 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 la? La tu ialah note bawah sekali. Kan? Note bawah sekali iaitu note C kan? C bawah. Maksudnya la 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 la. Dia ada yang ni maksudnya dia bersambung. Saya dah lupa susunan cikgu. Allahuakbar. Itu baru berapa hari kita cuti. Kalau setahun cuti, lupa ingatan dah. Okey? Ini ialah latihan untuk awak menyanyi. Kalau dia ada garisan ini, dia tidak boleh putus-putus. Dia kena bersambung. Maksudnya, sorry. La, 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 la. Dia bersambung. Kalau dia, yang latihan kedua ni, dia kena berhenti. Le, le, le. Haa, sekejap. Ni le kan? Okey, le, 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 le. Ha, tapi ini ialah quaver. Dia setengah kena laju. Le, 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 le. Yang ni? Macam ni. Le, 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 le. Ha, nyanyi kena elok-elok lah. Kalau awak nyanyi macam tu kan, awak masuk escape orang buang. Okey, saya nak semua try. Nyanyi la, la ni dulu. Satu, dua, tiga.
La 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 Ah, tengok bila bagi suara semua lalala keluar. Okey, yang lu ni daripada atas turun ke bawah maksud lu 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 lu. Ha, dia bukan lu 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 tak. Lu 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 lu. Okey. Saya akan try seorang-seorang nak lagi ya, awak tengok. Okey, yang di bawah ni awak kena berhentikan dia. Maksud dia terputus-putus macam la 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 la. Ah, kat bawah ni li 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 li. Ha. Cikgu apa? Apa dia? Tak nampak. Okey, memang tak nampak. Kalau tak nampak awak boleh tengok awak punya buku teks. Teks. Okey, tak apa. Kita tengok terus kepada yang tu nanti awak boleh tengok dalam awak punya buku teks. Ya, hari ni saya nak ajak awak cara lagu muka surat yang tu. Ada dua lagu iaitu Burung Kakak Tua dan juga Bapa Kumpulan Dari Kota. Betul tak? Betul tak? Betul. Umar ambil balik dia dua. Betul. Okey. Saya nak dengar, saya akan pilih dua orang lelaki dan dua orang perempuan untuk nyanyikan bahagian melodi A tu, bentuk sama. A dan juga bentuk B. Okey? Yang pertama saya akan pilih Ozzy. Jangan tutup kamera. Awak tutup kamera lagi saya pilih. Okey, berdebar. Kenapa saya tak nampak semua orang? Okey. Cikgu. Ya. Yeah. Sekejap, ada hal. Siapa? Ibu. Ada hal, jap. Okey, saya nak Amani Batrisha. Okey, Amani Batrisha. Yang lain tutup kamera. Bukan tutup kamera, sorry. Tutup mic. Tutup kamera, sorry. Okey. Amani. Ya? Nyanyi lagu Bapaku Pulang Dari Kota. Okey. Buka mic. Okey, kita dengar. Okey. Satu. Dua. Apa? Apa cuman? Lagu Bapaku Pulang Dari Kota. Okey, sementara sekejap. Nak nyanyi. Okey. Sedia? Satu, dua, tiga. Amani? Tak ada bunyi langsung, senyum je. Mani nyanyi, satu, dua, tiga. Bapaku pulang dari kota. Haa, tu lagu kanak-kanak tu. Patut dia tak nak nyanyi, malu ke? Jangan malu. Cikgu ada hal kerja, cikgu. Jangan malu, jangan segan. Kenapa segan? Okey, cepat Amani. Cikgu. Ya. Cepat Amani, Amani. Nyanyilah Amani. Ada boyfriend ke dalam tu, malu? Okey, tak apa. Saya nak pilih orang lain. Tak apa Amani. Okey, saya pilih orang lain. Saya dengan Sakwan. Okey, kita dengar Ozil dulu. Okey. Satu, jalan semua Ahmad. Satu, dua, tiga.
Bapakku pulang dari kota. Bapakku belikan kereta. Kereta kecil warna merah. Boleh ku bawa ke sekolah. Mana bola? Lagi? Pom-pom-pom-pom tu? Kereta kecil ku berbunyi. Marilah adik, mari naik. Boleh ku bawa jumpa nenek. Wow, lajunya. Cepat habis ya. Okey, kita dengar Dalili pula. Nor Dalili. Untuk lagu Bapakku Pulang dan Juling. Ha? Tadi Zulaika juling. Biar awak ni sibuklah. Tutup mic awak. Okey, Dalili. No, Dalili. Okey, satu, dua, tiga. Bapakku pulang dari kota. Bapakku belikan kereta. Kereta kecil warna merah. Boleh ku bawa ke sekolah. Poin, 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 poin. Kereta kecil ku berbunyi. Marilah adik, mari naik. Boleh ku bawa jumpa. Boleh ku bawa. Penenek. Okey, tepuk tangan. Okey, seterusnya kita panggil siapa? Muhammad Daniel Saiful Azwan. Okey, on mic. Satu, dua. Lagu Bapakku Pulang dulu. Sekejap lagi baru kita nyanyi lagu Burung Kakak Tua. Okey, yang ni teknik AA. Satu, dua, tiga. Bapakku pulang dari kota. Bapakku belikan kereta. Kereta kecil warna merah. Boleh ku bawa ke sekolah. Pon, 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 pon. Kereta kecil ku berbunyi. Marilah adik, mari naik. Boleh ku bawa jumpa nenek. Bagus. Alhamdulillah. Okey, saya nak dengar Aisyah Umairah. Aisyah Umairah. Eca, yang ni dah Eca. Cikgu, orang main cek-cek. Pulang dari kota. Cikgu dah pergi baru kau nak nyanyi. Cikgu, nak tahu tak? Cikgu dah pergi baru Aisyah nak nyanyi. Tak Aci, tak Aci. Nyanyi balik. Aisyah Umairah. Satu, dua, tiga. Buka kamat kamera. Buka kamera, Aisyah Umairah. Aisyah Umairah. Satu, dua, tiga. Okey, satu, dua, tiga. Bapakku pulang dari kota. Bapakku... Dah malulah pula. Okey, tak apa. Azmi, Azmi Sidik tu siapa tu? Tu Dawisha. Tu Dawisha saya. Dawisha. Okey, Dawisha. Okey, good. Dawisha. Dawisha 2 3.
Papaku pulang dari kota. Papaku belikan beg. Papaku belikan kereta. Kereta kecil warna merah. Papaku bawa ke sekolah. Pon. Kereta kecilku berbunyi. Marilah naik, mari adik. Ingat cikgu. Adik, mari naik. Jangan marah. Cikgu, dia ingat lagu pipi tu. Papaku pulang dari pasar. Papaku belikan beg besar. Untuk Mat, okey, saya nak pilih lelaki pula di sini, iaitu Syamin Imran. Ada tak Syamin Imran? Okey. Saya. Okey, janganlah nangis Syamin. Sabarlah. Satu, dua, tiga. Papaku pulang dari kota. Papaku belikan kereta. Kereta kecil warna merah. Boleh ku bawa ke sekolah. Pon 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 pon. Kereta kecil ku berbunyi. Marilah adik, mari naik. Boleh ku bawa jumpa nenek. Okey, bagus, tepuk tangan. Okey, itu ialah lagu teknik AA. Ya? Hari ni kita akan ajar dua lagu. Cikgu. Cikgu, tadi Rafa nak angkat tangan. Nak angkat tangan, dia angkat tangan, bukan nak angkat tangan. Nyanyi. Okey. Ah, lagu kedua ialah AB. AB ialah lagu yang berbentuk dinamik ataupun dia bertukar. Contohnya lagu burung kakak tua tinggal. Awak boleh nyanyi di tempat awak, tapi janganlah buka mic, nanti dia mengganggu. Okey, saya nak pilih next. Sekejap ya, saya nak tengok. Rafa saya selalu dengar dia nyanyi. Saya nak Amanda Surfina. Ada tak? Ya. Okey, Amanda Surfina. Okey. Buka kamera kamu, saya nak tengok muka kamu macam mana. Kamera rosak. Alah, oh iya ke? Okey, tak boleh nyanyi je. Okey, sekejap eh. Lepas ni Adam Rafi standby. Zarif Sapuan standby. Zahin standby. Okey. Satu, dua, tiga. Papa aku pulang dari kota. Bukan. Burung kakak tua sekarang ni. Teknik lagu AB. Satu, dua, tiga. Burung kakak tua hinggap di jendela. Nenek sudah tua. Giginya tinggal dua. Lecum mulala. Nyanyi. Lecum. Okey, Amanda. Saya mengajar lagu ini ialah AB. AB ni ialah suara yang naik dan turun. Okey, saya bagi Rafa dulu nyanyi. Rafa nyanyi lagu burung kakak tua. Oh, nak nyanyi? Nantilah, awak dah nyanyi dah tadi. Bagi orang lain pula. Okey, Rafa nyanyi contoh lagu yang ada dinamik naik dan turun. Okey, nyanyi. Okey, kuat-kuat Rafa. Satu, dua. Cepat Rafa. Mana tu? Mana Rafa? Okey, satu, Rafa dua, tadi. Tiga. Burung kakak tua hinggap di jendela. So apa? Giginya sudah tua. Lecum ulala. Lecum
Lecum ulala. Lecum. Lecum. Lecum ulala burung kakak tua. Okay, good. Okay, ada saya nak ada dinamik je. Burung kakak tua hingga di nak macam nak pingsan tadi. Okay, tadi nama siapa yang saya sebut? Siapa? Ada Wafri. Ada Wafri. Ada Wafri. Okay, ada Wafri. Satu, dua, tiga. Lepas tu Zarif. Cikgu. Zarif. Cikgu. Ya. Yeah. Zarif Safwan tak ada mic. Mic dia rosak. Tak ada mic. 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 Siapa yang tak ada Zarif? Safwan. Zafwan. Okey, tak apa. Adam Wafi dulu. Satu, dua, tiga. Adam Wafi. Ella. Adam Wafi mic rosak eh? Adam? Okey, satu, dua, tiga. Sekejap saya nak tengok. Adam Wafi mic rosak ke? Okey, tak ada. Kenapa senyap ni? Itulah masalah. Ada Wafi, where are you? Tu tu tu. Okey, boleh nyanyi ke? Okey, satu, dua, tiga. Burung kakak tua hingga di jendela. Bagus. Nenek sudah tua, giginya tinggal dua. Lecum, lecum, lecum ulala. Lecum, lecum, lecum ulala. Lecum, lecum, lecum ulala. Burung kakak tua. Bagus. Saya tak kisah suara awak sedap ke tidak. Tapi awak berani. Okey. Siapa lepas saya tadi? Zarif. Okey, Zarif. Satu. Zarif Safwan, cikgu. Bukan Zarif Safwan. Zarif. Dia tak ada mic. Dia tak ada mic. Tak ada mic. Okey, Zarif lagi satu. Satu, dua, tiga. Burung gagak tua. Burung gagak. Gagak. Burung kakak tua. Agak-agaklah. Hinggap di jendela. Agak-agaklah. Nenek sudah tua. Giginya tinggal dua. Lecum, lecum, lecum ulala. Lecum, lecum, lecum ulala. Burung kakak tua. Bagus percubaannya. Cuma lagu awak mendatang macam sedih. Lepas tu, burung kakak tua. Kenapa gembira kan? Awak burung kakak tua macam nak nangis. Kakak tua. Okey. Tadi siapa tadi? Aisyah nak nyanyi tadi dia kata. Tak, Zahir ni. Zahin Shah. Zahin. Zahin, Zahin Shah. Satu, dua, tiga. Burung kakak tua hinggap di jendela. Nenek sudah tua, giginya tinggal. Tinggal. Giginya tinggal. Lecum, lecum, lecum ulala. Lecum, lecum, lecum ulala. Lecum, lecum, lecum ulala. Burung kakak tua. Okey, bagus. Okey.
Test buat lawa, cikgu. Test buat lawa. Sekejap, eh. Cikgu. Mana cikgu? Cikgu tengah sabar. Apa cikgu tengah apa? Telefon orang. Saya kata break tadi. Tapi tinggal aku. Saya kata break tadi kan 2 minit kan. Saya suruh break. Okey. Kita break 1-2 minit. Kita tengok pertandingan yang akan diadakan di sekolah. Eh? Untuk membantu kamu. Mana boleh kan PKP? Dengar kan boleh Ozil. Video. Dengar Ozil, dengar Ozil, jangan interrupt masa saya bercakap. Okey? Pertandingan akan berlangsung pada PKP ini. Saya nak kamu apa? Buat. Sebab ini adalah markah untuk koko kamu, PAJSK. Sekiranya kamu tak ada, kamu tak buat, maksudnya memang susah. Eh? Kamu dapat kosong telur markah. Faham? Okey. Pertandingan yang pertama iaitu pertandingan solo lelaki dan perempuan. Perlulah kamu mengambil di tempat rumah kamu saja. Tak kisahlah di depan ke, di belakang ke, di dalam. Apa menyanyi ke. Ya cikgu? Ya, dia nanti saya cerita pasal pertandingan dia. Dia ada nyanyian solo lelaki perempuan. Dia ada duet. Dia ada duet, duet tu maksudnya dua orang menyanyi. Dia ada teater 10 orang. Dia ada monolog untuk seorang. Dia ada main gitar, piano. Siapa yang pandai main gitar, piano, pandai main viola, itu dialu-alukanlah. Okey, saya akan tunjuk, saya akan sharekan yang paling suka orang yang tak pandai dia ada recorded ensemble. Ya. Yeah. Teater tu macam mana? Sabar, bagi saya cakap dulu. Okey. Lepas tu kita ada teater yang 10 orang, 5 orang berlakon, 5 orang teknikal. Dan juga kita juga ada monolog ni awak kena bercerita tapi seorang-seorang, ada muzik di belakang dia. Nanti saya bagi contoh. Dan saya nak awak memang kalau tak ada pun video dia, ini video ni untuk kelas saya muzik, awak kena hantar kepada saya. Okey, lagi satu, awak boleh ambil recorder ensemble. Recorder ensemble awak boleh main lagu Burung Kakak Tua, ataupun kalau awak nak lebih bagus lagi, awak boleh ambil lagu lagu Mimpi ke, lagu Suci Dalam Debu ke, tapi main recorder. Awak try lah cari. Okey, ada juga selain daripada recorder ensemble, awak boleh buat big box menggunakan mulut awak tu. Itu pertandingan . Semua video tadi perlulah bawah 3 minit. Kalau menang dalam kelas, okey, ikut kategori kita ada nombor 1, nombor 2, nombor 3. Okey. Saya akan bagi contoh. Yang pertama sekali ialah nyanyian dia perlulah ada background yang cantik. Janganlah menyanyi duduk depan TV nyanyi. Tu boring. Ambil bagilah mood bagi orang tengok sebab dia visual. Okey, kita tengok. Saya nak share video-video yang perlu kamu ada dalam pertandingan ni. Awak boleh pilih lah mana yang awak nak. Okey? Bersedia semua? Bersedia, tapi berdebar saya. Dia dengan berdebar, cikgu. Berdebar kan? Wow, berdebar. Pertamanya ialah kita tengok nyanyian. Nyanyian tadi, ini ialah nyanyian duet. Tapi nyanyian duet ni kalau ada mungkin duduk di rumah ke kan? Kalau adik-beradik awak. Duet dengan adik-beradik. Okey. Hantar kat mana? Hantar nanti. Tengok dulu contoh dia. Tengok dia punya view belakang. Janganlah ambil macam ni. Awak ambil view. Kalau dia masuk menyanyi, menyanyi je. Cikgu.
cikgu. Ya. Boleh nyanyi macam biasa ke? Macam mana? Macam biasa. Macam biasa tu macam mana? Macam orang main orang nyanyi pun kakak tu macam biasa je, tak pakai recorder. Cikgu tak kena boleh. Nyanyi. Cikgu tak nyanyi. Boleh. Kalau masuk nyanyi tu kena guna mikrofon ke waktu nyanyi? Ya. Kalau tak ada mikrofon pakai speaker yang cikgu. Hello? Ya. Kalau nak nyanyi tu kena ada suara background ni. Eh? Tak perlu. Okey. Tak perlu suara background. Ha? Solo boleh kan? Solo dan duet. Solo dan duet. Saya kalau nak masuk tengah nyanyi saya tak ada mikrofon atau speaker tu lah cikgu. Saya ada mikrofon. Saya boleh nyanyi rakam pakai telefon. Tapi janganlah memboringkan. Ambil lah tempat yang bebas sikit. Okey? Lagu apa? Kena ambil lagu apa? Lagu apa-apa je. Okey, lagu yang kedua. Acara yang kedua. Cikgu. Cikgu. Yeah. Mikrofon macam ni boleh. Okey, yang ni saya tutup untuk lagu untuk penyanyi solo. Cikgu. Sabar. Okey, yang tu ialah acara ya. Yang tadi duet lah. Kalau solo seorang lah. Tak perlulah saya nak letak banyak-banyak video. Okey. Yang seterusnya ialah cover untuk permainan. Instrument soloist. Okey, soloist ni dia main gitar ke piano ke, itu atas kreativiti masing-masing. Okey? Maksudnya kalau kamu rasa kamu boleh main gitar, mainlah. Kalau recorder? Kamu pandai main piano, mainlah. Macam Amira Arisa, dia boleh main piano. So, recorder boleh? Okay. Recorder, cara recorder assemble, kamu kena main lagu yang lagu Melayu lah. Ya, lagu Melayu. Maksudnya, mesti yang kreatif lah kalau nak menang. Dia mestilah bila menang ni dengan orang lain, dia macam lain. Faham tak? Kalau yang sama tu bukanlah pemenang namanya. Tu asal buat. Okay? Dia macam tiup, lepas tu you macam buat bunyi suara lah. Beatbox. Saya akan tunjuk contoh beatbox saja. Saya tak boleh nak run untuk sharing ni dulu. Cikgu, kalau nyanyi tu tak boleh tengok lirik kan? Okey. Nanti saya tunjuk macam mana awak nak menyanyi tanpa tanpa nampak awak tengok lirik. Okey, kejap ya. Contoh, tengok saya ni. Okey. Okey, saya akan menyanyi, awak akan tengok macam mana saya buat untuk saya punya video. Contohnya, okey, awak nak menyanyi, awak kena ada view yang cantik. Betul tak? Contohnya, saya nak ambil lagu, lagu apa? Lagu yang terkini. Lagu yang terkini lagu apa? Mimpi. Lagu mimpi? Lagu, saya ada mikrofon, nampak? Testing. Saya ada cikgu, mikrofon. Cikgu. Mikrofon macam ni boleh? Boleh. Saya pun tengok. Okay. Saya punya mikrofon. Sama. Okey, awak boleh menyanyi. Awak boleh tengok lirik awak. Awak boleh buka WeSing. WeSing. Pernah dengar tak kata WeSing? Tak. Tak pernah.
Sabo dah Wisha, sabo. Okey, ni Wising eh gambar dia. Benda ni. Okey. Saya hal belah saya ni seorang. Okey, lip sync lah. We sing ni gambar dia mikrofon warna merah. Kalau awak tengok dekat apps, ya, yeah, dia warna merah. Warna merah biru eh. Warna merah-merah saya. Oh, merah. Oh. We sing. Sekejap eh, saya cari. Saya pun tak tahu kat mana we sing saya. Ah, ni dia. Ni we sing saya. So, awak boleh nyanyi apa-apa lagu yang awak nak nyanyi. Contohnya saya bagi contoh eh. Tengok ya. Kotlah tak ada TV nak pasang apa benda tak ada. Ha boleh. Yang teknik macam ni lagi bagus. Contohnya awak ambil telefon awak, okey. Awak buka dia punya lirik, awak dengar dia punya ada lagu yang awak nak nyanyi. Contohnya saya ambil satu lagu Melayu. Lagu Melayu saya lagu. Cikgu saya baru download. Ah, okey. Ah, okay. Ya, lagu cinta bukan cinta biasa lah. Cikgu, lagu sakit cikgu, sakit acik. Ambil lagu yang awak mampu nyanyi. Sampai cukup tu. Okey. Dengar eh. Awak jangan tolong off mic. Awak tengok saya bagi contoh. Okey. Saya akan start, dia akan ada lirik dekat situ. Awak nyanyi. Testing. Okey. Ha. So, tak ada lagu kan dekat sini. Faham tak? So, awak boleh tengok. Tak nampak pun cikgu present. So, dia ada. Saya tak nampak pun cikgu present. Sabar. Tak payah present, awak tengok gambar saya tu. Begitu banyak cerita, ada suka ada duka. Cinta yang ingin ku tulis bukanlah cinta biasa. Dua keyakinan beza, masalah pun tak sama. Kita ingin dia ragu, mengapa mereka selalu bertanya. Okey, faham tak? Awak boleh tengok wishing awak tadi. Lepas tu awak boleh tengok balik awak yang ni. Ozil tutup mic, Ozil. Bila tak tutup mic dia akan jadi saya tak boleh nak present.
Sangat simple. Itu ialah untuk nyanyian solo. Ini ialah kita panggil big box. Okay, big box ni awak boleh buat bawah juga. Cikgu, macam ni kan cikgu. Sabar Ozil. Sabar Ozil. Okay, tutup mic. Saya nak share. Saya nak share. Tolong tutup mic awak. Okey, sedia. Okey. Lain YouTube ni. Cikgu tak ada present apa-apa pun. Ha? Ada? Seriously? Oh, sorry. Saya tak present. Okay, saya. Okey, beatbox ni dia kena pakai mic. Kalau tidak, tak dengar. Cikgu nak pergi tandas. Pergi je. Okey, Pak DLP, siapa yang ada Google Meet boleh pergi ya. Boleh. Terima kasih. Bye cikgu. Terima kasih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bye. Yang tak ada kelas boleh. Saya nak teruskan yang ni sebab nanti saya hantar ke dalam grup, okey? Okey, terima kasih cikgu. Okey, inilah contoh big box. Okey? Dan akhir sekali ialah
cover gitar eh? Ada dengar. Okey, cover gitar yang ni saya kata dia sangat, bunyi dia sangat bagus eh. Dia punya ni. Oh, pasal bawa aku tak bawa je kan? Apa dia? Eh, boleh bawa aku tak atas kan? Kan? Kau yang tak bawa. Okey, tengok eh. Siapa yang pandai main gitar? Ah, tapi masa ambil syuting ni dia kena letak dengan muka sekali lah. Jangan letak tangan je. Okey? Kan nampak penipu lah pula kan? Amira Arisa, are you there? Cikgu, lagu English boleh ke? Tak boleh. Dia lagu Melayu saja. Itu syarat dia. Ni lagu Melayu eh. Suci dalam negeri. Awak boleh tengok dalam YouTube. Awak boleh tengok. Awak praktis. Kalau pandai main gitar lah, main piano. Recorder boleh kan? Recorder boleh. Tapi kena nampak muka awak lah. Nampaklah view visual tu cantik. Awak tengok eh. Dia punya visual dia sangat cantik. Sedapkan lagu dia. Okey, dia ada jenis gitar cover ni dia banyak ya. Okey, ni lagu. Kalau boleh letak gambar muka macam ni lah. Kenapa kuku dia panjang? Sebab dia nak pelating eh. Panas gerimis. Yang ni pun nyanyi eh. Ya. Kalau saya nyanyi mak saya bukan recorder boleh. Okey. Sekejap eh. Saya stopkan. Okey faham eh? Apa yang saya tunjukkan? Okey. Apa dia tadi? Apa dia? Soalan? Soalan apa tadi? Kalau awak tak pandai main gitar, tak pandai main piano, awak masih boleh bermain beatbox, awak boleh bermain recorder. Jangan awak fikir awak tak boleh main, awak tak boleh masuk, awak tak boleh chan. Tak, awak masih ada peluang. Ya? Yeah? Awak janganlah. Macam mana? Kan pas kalau kita kena tengok recorder, macam nak nyanyi? Okey, faham. Saya faham dekat situ. Awak kalau masuk recorder, recorder je. Awak kalau menyanyi, menyanyi je. Kalau awak main record, main gitar, main gitar je. Satu je. Tak perlu banyak. Saya nak satu video daripada kamu saja. Kalau awak nyanyi, dah lah. Habis dah lah. Okey? Kalau awak rasa, oh saya tak nak macam ni lah cikgu, saya nak menari. Ah boleh. Awak boleh juga menari kalau awak pandai menari inang ke, menari joget ke, menari apa-apa. Janji kena 3 minit bawah. 3 minit. Jangan lebih daripada 3 minit, jangan kurang daripada minit. Saya tak nak 1 minit tak nak. Okey? Tapi view dia kena cantik lah. Ha, manalah tahu ada rezeki, saya boleh ambil video awak ni pergi bawa ke peringkat daerah ataupun peringkat kawan sekolah-sekolah lain lah. Ya? Itu ya? atas rezeki masing-masing lah. Okay, saya pun tak boleh nak cakap sebab benda pun tak berlaku lagi. Kalau awak boleh buat,
dengan baik, insyaAllah. Tapi saya nak satu sahaja. Boleh eh? Satu sahaja. Boleh. Jangan risau. Okey. Tugasan awak ada dua di sini, iaitu pertamanya awak kena hantar nyanyian awak tadi, Lali Lulu tadi tu. Pertama itu ialah pendidikan muzik punya kerja. Minggu ni tak ada tulisan-tulisan, tak ada. No tulis. Sebab kita dah buat dah minggu-minggu sebelum ni. Faham? Dekat DC ke nak hantar tu? Ada DC, saya dah masukkan. Awak hanya upload video, ada dua video, iaitu video visual awak dan video tas awak. Awak kena menyanyi lagu Burung Kakak Tua ataupun pertandingan tu ada pertandingan, maksudnya dua video lah kat tu awak kena submit. Faham? Dekat DC lah. Kalau awak nak hantar YouTube, tak boleh. Awak kena hantar dekat saya dulu sebab saya yang akan upload YouTube awak. Faham? WhatsApp ke? Telegram. Masuk GC. Masuk GC. Pertandingan sekali. Pertandingan pun. Kalau pertandingan, dia ada dua. Awak kena tulis nama, kelas apa benda. Eh, tajuk apa? Pertandingan apa nak masuk? Nyanyian, main recorder, main apa? Awak kena ni lah. Saya akan masukkan senarai-senarai pertandingan dia nanti. Okay? Saya akan upload sebentar lagi. Ya. Yeah. Lagu Memori Tercipta boleh ke? Boleh. Asal lagu Melayu. Kalau awak tak boleh menyanyi, awak tak boleh buat apa, awak tak boleh menari, ya menari. Ha, mani tu menari. Boleh menari yang mani. Ha, Zara pun tak boleh menyanyi, ha, menari pun boleh. Ya? Yeah? Zara Hana tu dia boleh menari. Ifan Arami kalau tak boleh menyanyi, kalau tak boleh main gitar, tak boleh apa-apa pun. Tapi saya rasa Adam Wafi boleh main gitar, betul tak? Adam Wafi? Adam Wafi? Awak ada gitar kat? Okey, Dalili menyanyi. Okey. So, saya pun dah habis masa awak. Okey, saya akan jumpa pada DGC nanti. Awak hantarlah dua tas tu, iaitu satu tas awak kena nyanyi lagu Burung Kakak Tua, dan juga dalam Burung Kakak Tua punya file tu awak boleh nyanyi dua sekali. Maksudnya Burung Kakak Tua dan Bapa Ku Pulang Dari Kota. Dan satu file lagi, lagu awak punya video lah, visual untuk pertandingan. Itu awak tulis, pertandingan visual, kelas apa, acara apa. Boleh? Boleh tak? Tapi video visual tu, boleh. Paling tarikh tutup dia kepada saya, iaitu sebelum bulan 7. Boleh? Lama tu. Ada masa lagi. Eh? Sebelum 30 Jun. Boleh tak? Boleh? Video boleh. Tu, video visual lambat pun tak apa. Lewat pun tak apa. Yang penting awak hantar nyanyi awak tu Bapa Kumpulan Dari Kota dengan Burung Kakak Tua tu. Itu ialah kerja tugasan mingguan kamu. Boleh tak? Okey. Minggu hadapan, bersedia memakai pakaian sebab saya nak mengajar kamu bergerak, menari. Okey. Muzik bukan sekadar menyanyi. Muzik ada apa, cikgu? Ha? Cikgu pakai baju apa? Pakai baju, kalau awak ada baju PJ lagi baguslah. Pakai, tak payah pakai baju PJ, baju warna-warni, baju masukan ke? Eh? So saya nak nampak proper kita sekolah kan, betul tak? Okey, saya nak perempuan pakai baju rumah sukan, pakai tudung hitam ataupun tudung apa-apa pun, kalau tak ada pun pakai tudung sekolah pun tak apa. Eh? Kemaskan dan kita akan buat tarian. Boleh? Ha? Boleh tak, Anan? Boleh. Okey, kita jumpa minggu hadapan. Ya, ada soalan tak? Bila, cikgu? Bila?
bila minggu depan mesti. Tapi okey, saya nak senaraikan, kita boleh ada nyanyian lah, nyanyian solo, nyanyian duet, tarian, tarian awak bolehlah menari. Lepas tu beatbox tadi, lepas tu soloist main gitar, main piano semua. Ada teater, teater kalau awak nak buat masuk monolog, nyanyi, cakap seorang pun boleh, berlakon seorang-seorang. Eh? Dan juga awak boleh melukis, tapi melukis untuk pertandingan mana saya bolehlah masukkan untuk pertandingan, tetapi tasuk ada. Lukisan kenalah berkreatif. Nanti saya akan masuk tajuk dia lah. Saya tak boleh nak cakap semua. Nak cakap semua ni. Ya? So apa-apa pun terima kasih. Saya pun rasa terharu sebab memang ramai ya, sampai 90 lebih saya punya kehadiran hari ini. Alhamdulillah, terima kasih. Okey, minggu hadapan jangan lupa pakai baju PJ, janganlah pakai baju keluar pula. Baju PJ. Ya? Eh? Baju sukan. Okey, baju rumah sukan. Okey, kita baca surah Al-As boleh yang Islam? Bismillah. Okey, amin wabil alamin. Terima kasih. Bye semua. Happy. Bye. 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 Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Siapa nak tanya saya boleh tinggal apa dia? Semua buat rakaman eh? Ya, yeah, semua rakaman. Okey. Okay. Okay. Assalamualaikum. Bye. Terima kasih, Cikgu. Sama. Cikgu. Ya. Ya, Cikgu, nanti hantar dekat Google Classroom kan? Ya, yeah, Google Classroom. Kalau semua hantar dekat saya, pensan. Telefon saya tak boleh buka langsung. Sian saya. Cikgu, menari tu hari Selasa ke? Ya, yeah, menari minggu hadapan eh. Bersedia. Dalili, nanti awak tolong menyanyi apa-apa lagu Dalili. Mana Dalili dah keluar dah? Menari Inang ke cikgu? Menari Inang. Saya akan ajar lah menari Inang, menari joget. Okay. Asas pergerakan, nanti kita belajar teater pula. Okay. Nanti saya akan bagi skrip, nanti kita akan buat. Ha, itu minggu lagi satu lah. Okay. Dalili. Tolong awak nyanyi satu lagu Melayu. Okey, awak rakam. Lepas tu awak bagi kat saya, nanti saya betulkan. Ya? Yeah? Okey. Lagu Melayu tau. Lagu, jangan lagu nasyid pula. Okey. Terima kasih. Ya, Usna? Usna nak masuk apa? Nyanyi ke Usna? Tak tahu nak masuk apa. Usna pandai apa? Saya nak nyanyi. Saya nak lukis. Usna nak nyanyi. Usna, Mama ni Azmi. Mama Sidik ni ya. Itu dah Wisha. Okey. Dah fikir lah nak masuk apa? Izara Sofia, pergi BI. Ya. Yeah. Pergi BI, Izara. Oh, okey. Empat DLP cikgu. Ya, di Google Meet sekarang. Ya. Yeah. Kalau nak masuk pentadingan melukis tu kena datang juga ke? Tak.
pertandingan melukis tu awak kena ambil gambar. Ambil gambar lukisan. Okey. Tapi kena lukis apa? Jangan. Kena lukis apa cikgu? Nanti saya bagi tajuk dia. Okey. Ah, Nur Hayani dekat tepi pantai tu. Ah, Mamak Daniel. Buat apa nanti? Cikgu. Ya. Yeah. Saya nak sambung main gitar. Tapi macam mana? Okey, awak macam mana Awak nak berlatih ke? Awak nak main dengan saya tapi orang lain boleh ke? Boleh. Nanti awak set masa nanti kuat saya. Cikgu dah boleh left ke? Nanti suruh mak kuat saya. Cikgu, sekejap saya seorang lah. Macam mana saya nak tengok ni? Boleh tak? Boleh? Nak main gitar je. Awak pandai tak main gitar? Pandai. Ha, bagus. Lagi bagus. Okey, ambil. Kalau tak ada gitar, pakai gitar kecil yang ni. Gitar, dia tak boleh. Dia tak ada ukulele. Dia kena gitar. Dia kena betul-betul. Tak. Itu ukulele tu. Boleh juga kalau awak pandai main. Pandai ke main? Pandai sikit-sikit. Nak dengar sekejap? Tengok main. Tak adalah pandai sangat. Cuma apa tu, saya baru beli. Tak terbiasa main ukulele. Try lah. Okey, Daniel, awak ada gitar. Tengok sekejap, saya nak tengok. Mana gitar awak? Mana gitar awak? Okey, main sekejap. Saya nak tengok. Itu je saya pandai. Nanti nak sambung. Okey. Belajar. Nanti. Saya pun ada gitar. So. Awak boleh main. Awak ikut chord. Okey. Sekejap. Saya tak boleh ni. Saya kena tutup background. Dia hilang. Awak tak ada kelas ke? Sekejap saya tutup record sekejap. Saya nak start recording sekejap. Okay. Boleh main. Okay, ni chord G. Okay, Dana. Wafi ada gitar tak? Saya ada gitar tapi tali dia putus. Oh, boleh beli. Beli je kat online. Tak payah pergi kedai. Okay. Buat G dulu, G. E minor. Awak berlatih tengok. E minor. Okay, hari ni awak boleh saya ajar Daniel. E minor. Awak ambil dua jari ni. Jari dua tengah ni. Ni, jari tengah dengan jari manis. Awak letak di bar nombor dua. Nampak ? Satu, dua. Okey. Dia ada enam kan? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Okey. Jari tengah duduk tali nombor lima. Jari empat duduk di, jari manis duduk di tali nombor empat. So, dia pakai dua. Ini kita panggil E minor. Okay, cuba Dana buat, saya nak dengar. Yelah yang dia kena ni. Okay. Bunyi E minor. Jari dua ni. Jari tak nampak jari. Bukan yang ni, jari yang pegang ni. Jari atas ni. Pakai dua jari ni. Tanya tak nampak, tak nampak jari. Lagi. Okey. Jari tengah duduk nombor. Jari tengah ni kita buat E minor . Jari tengah duduk nombor lima. Nombor lima tu enam. Tak sekali.
Ah, jari tengah nombor 5 ni atas. Ni ni nombor 1 bawah. Ah. Tak nampak jari, tak nampak jari. Okey, pakai jari tengah. Jari tengah dengan jari manis. Jari tengah dengan jari manis ni. Ni jadi 1 2 3 4 5. Jari ni je. Ha, kan? Ha, jadi dua ni je. Ha. E minor, E minor. Lagi lagi salah, salah, salah. Salah Wafi, jari manis. Jari manis dengan jari tengah. Jari manis. Itu jari telunjuk. Jari manis, jari manis. Okey, pandang saya dulu. Ni yang main gitar saja kan? Okey. Kita ada 5 jari. Okey, ni tangan kiri ya. Okey, kita ada 5 jari. Jari nombor 1, nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5. Okey. E minor kita kita pakai jari nombor 3 dan nombor 4. 3 dan 4. 3 dan 4. Yes. Pergi, kita ada bar sini. 1, 2. Dia duduk di sini saja. Nombor 1, nombor 2. Okey, jadi jari tengah duduk ni nombor 5. Jari manis duduk nombor 4. Itu E minor. Jari nombor 3 dan 4. Wafi, Adam Wafi. Yes. Bukan, yang ni tak nak. Saya nak jari nombor 3 dan 4 sahaja. Ya, yeah, okey. Okey, kita buka. Kenapa tak mandi ya? Okey, nanti awak tuning ya. Okey, yang tadi E minor. Sekarang ya. Okey, sekarang dah. Dah Aisha. Okey, sekarang kita pakai dua jari. Dua, tiga jari ya. Jari manis, jari telunjuk, jari tengah, jari manis. Nombor 5. Lepas tu jari tengah duduk di nombor 3 kotak ni. 1, 2, 3. Nombor 6. Jari manis nombor 1. Inilah G. Okey. Eh, duduklah belakang sana dulu. Okey, tiga jari. Nombor 5, nombor 6, nombor 1. Okey, so dia jadi macam ni. Petik, bukalah, bukalah suara kamu. Macam nak dengar? Ya, bagus. Lagi. Ya, ya, ya. Ha. Okey, hari ni ajak saya ajak dua je. Ha? Putus tali sini. Oh. Nombor berapa? Nombor apa? Nombor 5. Atas bawah. Okey. Ni kalau nak beli tali Wak Adam. Adam Wafi, kalau nak beli tali, ini tali nombor 1. Bawah sekali tali nombor 1 dia kecil. Okey, kalau nak beli dekat Shopee nanti suruh mami beli dekat Shopee. Kalau nak beli tali 1 2 3. 1 2 3. 4, 5, 6.
tengok dekat Shopee, tengok tali nombor berapa. Bukan beli sahaja. Ya? Nombor tapi dua. Paling selamat saya selalu beli yang set semua. Ha, full set. Eh? Okey. Baru RM26 eh set saya. Okey, boleh tak? Hari ni kamu belajar dua, eh? Okey, saya nak tambah lagi satu lagi. Pakai tiga jari juga. Dulu tadi pakai tiga jari eh. Tadi tu je yang pakai dua jari kat sini. Okey, tiga jari. Huruf C major, C. Okey, C major. Nombor dua. Sorry. Okey. Rumah nombor satu, rumah nombor satu tali nombor tiga, satu, dua, tiga. Okey, rumah nombor dua tali nombor empat, rumah nombor tiga tali nombor lima. Ini kita panggil C, major. Okey. Okey. Salah. Ni nombor dua ni, nombor dua. Dua, empat, lima. Dua, empat, lima. Setiap jari duduk rumah lain-lain. Dua, empat, lima. Daniel, rumah nombor satu sini Daniel. Nak pergi mana Daniel? Tepi lagi. Sini. Ni. Rumah nombor satu ni. Awak duduk tengah dah tu. Ha. Okey, Adam. Jari telunjuk nombor dua. Jari telunjuk rumah satu, tali nombor dua. Okey, jari tengah nombor empat. Jari manis nombor lima. Lima, itu nombor enam. Lima. Okey. Sana. Daniel, pergi mana jari tu? Sana sikit, sana. Ujung lagi. Ujung nombor satu. Ha! Jari telunjuk nombor dua. Nombor dua, dua dari bawah. Okey, jari tengah nombor empat. Jari tengah nombor empat, rumah nombor dua. Rumah nombor dua. Tengok sini Daniel. Dua, tiga, dua, empat, lima. Tengok. Rumah lain-lain. Besar lagi. Itu baru nombor dua. Rumah nombor tiga mana? Rumah nombor tiga. Jadi manis. Lagi buka jari tu. Buka jari tu Daniel. Okey, nanti awak tulis nota. Eh? Tulis nota. Awak kena tulis nota dekat dalam buku. Okey, kod dia macam mana saya ajar hari tu. Wafi hari tu ada kan? Saya ada share kan? Awak pernah masuk kertas saya kan? Okey, awak ada skor kan? Saya pernah bagi skor kan? Kertas. Ha. Awak snap kan bagi kat Daniel nanti? Boleh tak? Boleh. Okey. Awak, kalau awak nak masuk kelas dengan saya, lepas kelas muzik, boleh? Boleh. Masa ni. Awak tak ada kelas dah kan? Tak ada Google Meet ke? Tadi. Okey. Dua orang waktu habis kelas muzik kita belajar. Boleh? Eh? Boleh. Okey, awak beli tali dulu. Nanti susah juga nak belajar tak tali. Eh? Practice tiga chord tu. C, G, apa lagi satu? E minor. E minor. Okey? Ha, nanti belilah satu buku tulis note tu. Okey? Boleh eh? Okey, ada apa-apa lagi? Terima kasih. Nanti cakap dengan mak eh. Belajar dengan cikgu. Okey.
Okay, bye. Bye semua. Bye. Terima kasih, cikgu. Alah. Terima kasih, cikgu. Amah.